Kapsul ini dibawakan khas oleh Sirajun Malaysia. Sebab ramai pesakit yang tak tahu yang diabetes ni boleh memberi kesan dekat mata. Biasa diabetes kita dengar kena putus kaki lah, macam dia cakap buah pinggang. Tapi mata ni pun salah satu organ yang boleh mendapat komplikasi daripada diabetes. Okey. As we know, diabetes memanglah kita tahu kandungan gula dalam darah terlalu tinggi. Okey, dia kesan dekat mata dia, biasanya dia boleh menyebabkan satu, mata kering. Nombor dua, mata kita ni dia boleh menyebabkan cataract ataupun selaput mata berlaku dengan kadar yang lebih cepat. Umur 30-an ke 40-an pun boleh ada kencing ada cataract disebabkan kandungan gula yang terlalu tinggi. Okey, dan yang paling penting adalah dia kena dekat retina. Saya kalau nak cakap pasal retina, saya suka bagi analogi ibarat macam kereta. Kalau kita nak memandu kereta tu nak berjalan, satu skrin kereta kena clear. Itu ibaratnya cataract tu lah, selaput tu tak boleh, dia kena jelas. Enjin kena bagus. Retina ni dengan urat mata ibarat enjin. So yang kita takut ni bila enjin rosak, kita dah tak boleh nak baiki, tak boleh nak replace. Ya. So kencing manis dia boleh menyebabkan penyakit kita panggil diabetic retinopathy. Okey, bila diabetic retinopathy ini berlaku, dia menyebabkan kita punya urat saraf tu boleh jadi rosak, dia punya end stage. Salah satu kos yang menyebabkan kebutaan adalah kencing manis. Okey, biasanya pesakit yang ada kencing manis dia mesti jumpa doktor mata paling kurang setahun sekali. Satu, saya nak sarankan kepada saya punya kolik yang mana bekerja jumpa pesakit yang ada kencing manis, pastikan mereka ada follow up dengan doktor mata paling kurang setahun sekali, sebab kita nak tengok dekat urat saraf tu ada kesan kencing manis ataupun tidak. Yang ini dia tak ada simptom. Pesakit tak perasan pun mata dia ada problem, kecuali bila dah sampai stage yang penghujung, bila dah berlaku pendarahan, dah berlaku urat saraf lekang. Waktu tu dia boleh dikatakan keadaan yang dah agak terlewat sikit, sebab kita dah tak boleh nak reversekan balik kepada kepada normal balik, ya. Jadi sebab tu kalau yang saya nak tekankan bagi pesakit yang ada kencing manis ni, pastikan jumpa doktor mata paling kurang setahun sekali. Biasanya masyarakat kadang dia takut. Dia takut bila tengok tu, alamak, bila tahu ada kencing manis dekat mata dia tak nak. Sebab it's best to live in denial. Tapi tak perlu takut, sebab kalau ada kesan kencing manis, satu, kita akan minta mereka kontrol gula tu, ya. Sebab dia boleh memang studies tunjuk kalau kontrol kencing manis, bengkak tu memang boleh kurang. Sometimes in some cases dia reverse balik, especially stage yang awal tu lah, kalau dah end stage tu tak boleh. Dan nombor dua, bila kita tengok stage tu, kita boleh lakukan rawatan seperti laser. Ada juga rawatan di mana kita kena inject kat dalam mata ubat supaya kurangkan bengkak tu. Dan the end stage, kalau dah susah sangat, tu dah peringkat akhir, boleh melakukan pembedahan, iaitu kita buang pendarahan dan juga urat saraf lekang tu, kita cuba nak restore balik dalam anatomical position yang biasa. Tapi kat sini, saya nak tekankan yang tak perlu takut nak jumpa doktor mata ni, ya. Paling kurang setahun sekali untuk jumpa doktor. Okay, dia kalau dah bila mata tu dah dia punya kesan kencing manis sudah teruk sangat, memang dia boleh jadi tak nampak lah, mata tak nampak. So bila dah stage yang teruk tu, pesakit akan datang dengan simptom dia nampak floaters. Okey, itu kalau ada pendarahan, ataupun terus tak nampak terus pun ada juga bila berlaku pendarahan dekat dalam vitreous dia, dekat dalam structure mata tu. Dan saya juga nak kongsi, banyak pesakit macam ni, dia orang tak datang. Lepas tu bila datang, dah teruk dah. Waktu tu baru dia orang datang untuk follow up. Biasanya pesakit yang muda, sebab kalau pesakit ada kencing manis yang muda-muda ni, kontrol tak bagus, mesti check doktor mata untuk kita buat rawatan. Kalau buat laser tu pun at least dah stabil, then dia boleh at least tak worsen lah.
mata tu. Penjagaan dia nombor satu adalah kontrol kencing manis tu. Saya tahu memang susah sebab kita masyarakat yang suka makan nasi. Walaupun macam bihun apa semua tu, dia tetap karbohidrat. So, mesti kontrol gula. Makankan banyak makanan bernutrisi seperti sayur, lebihkan sayur. Sayur ni tak pernah ada orang yang kata terlebih makan sayur jadi sakit, tak ada. Tapi terlebih makan karbohidrat memang bahaya. Dan kalau boleh, sugar tu terus cut off. Saya biasa cakap pesakit yang kuih-kuih semua tu dah tak payah makan dah nak. Kapsul tadi dibawakan khas oleh Sirajam Malaysia.